Audio Jungle. Audio Jungle. Prosesi wisuda pendidikan guru TPQ Masjid Fatimatuz Zahra angkatan ke-7 tekad alumni 1 memuliakan dan menjunjung tinggi Al-Qur'an أن تولد ثانية والماضي مغفور لحظة أن تشعر بالله في قلبك يقذف بهدى هذا ما لا يدركه وصف وشعور يا الله إني ناديتك وسعيت إني استهديتك فهديت بالقرآن أنرت طريقي يا الله إني ناديتك وسعيت إني استهديتك فهديت بالقرآن أنرت طريقي كنت أسير الحيرة أحمل قلبا تار كان الصمت مخيفا قبل كلام الله فإذا بالرحمن قريب يسأله الحائر فيجيب أشهد أن لا رب ولا معبود سواه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون صدق الله العظيم. Terdapat bacaan Horib 24 Mudakumpul Wayabesutu Sin kecil di atas sod, sod lebih masyhur dibaca sin. Sekalipun boleh juga dibaca sod. Sin kecil di bawah sod, sod lebih masyhur dibaca sod. Sekalipun boleh juga dibaca sin. Terdapat juga pada lafal wasdotan al-musaytiruna bil-musaytirin. Ya. Kelihatan Ustaz dah? Kelihatan ya. Qalu ya abana malaka la ta'manna ala Yusuf wa inna lahu lanasihun. Arsilhu ma'ana ghadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafidun.
Ya. Ya, silakan. Ada gharib berapa di mana? Terdapat bacaan gharib 15 pada lafal la ta'manna. Yusuf 11. Bacaan ismam yaitu bibir mencucu selama satu harokat di awal dengung nun. Iya. Coba dilihat dulu bacaan ismam. Gharib 15 ayat 11. Bibir mencucu selama satu harokat di awal dengung nun. Coba. Iya. Benar ya. Takbir. Iya. Ya Allah, inni nadaituka wa sa'ait, inni istahdaituka fahadait.